Tiga peniaga yang dikenakan kompaun RM50,000 kerana melanggar prosedur operasi standard SOP dengan beroperasi melebihi masa pada bulan lalu mendapat pengurangan menjadi RM2,000. Mereka ialah peniaga burger Wan Muhammad Faisal Wan Kadir, 38 tahun, peniaga colik Muhammad Azizi Muhammad Nur, 42 tahun dan peniaga kedai runcit Mansah Marjurin, 47 tahun. Ketika dihubungi Astro AWANI, pengarah kesihatan Kelantan, Datuk Dr. Zaini Husin berkata, unit Inspektorat dan Perundangan Negeri sudah menerima balik kes berhubung kompaun RM50,000. Beliau menjelaskan bahawa untuk peniaga burger, kompaun RM2,000 dikenakan mengikut garis panduan dan tidak boleh lebih rendah lagi kerana membabitkan kesalahan kali kedua. Bagi peniaga colik dan kedai runcit pula, kompaun dikeluarkan ialah RM2,000, tetapi jika membayar dalam tempoh 7 hari, mereka akan mendapat pengurangan 50% dan sekiranya terdiri daripada golongan B40, mereka akan memperoleh 50% lagi pengurangan.